ini uh, telah berlangsung uh, dengan uh, mencapai beberapa kejayaan antaranya uh, kita telah mengurangi komitmen uh, kita terhadap ASEAN uh, dan menjayakan ASEAN sebagai satu komuniti berdasarkan pada ASEAN Community Vision 2025 uh, kita ambil maklum bahawa Kejayaan ASEAN selama ini adalah berpunca daripada uh, our unity kesepaduan ASEAN dan bila kita telah menentukan ASEAN ni sebagai satu uh, association yang kohesif uh, dan dapat bersuara dalam sesuatu isu itu with a single voice dan di samping itu uh, kita juga menentukan centrality di ASEAN. Kita dapati bahawa kuasa-kuasa uh, luar semua nak berurusan dengan ASEAN. Uh, malah mereka nak tingkatkan lagi hubungan dengan ASEAN selama ini. Bila 10 buah negara ini telah bekerjasama uh, sebagai satu komuniti cara bersepadu, uh, pengaruh kita bertambah lebih uh, besar, lebih meluas lagi. Namun untuk uh, ASEAN terus berjaya, Uh, kita perlu meningkatkan lagi value proposition ASEAN ni. Antara value proposition yang perlu uh, dikembangkan lagi termasuklah dalam bidang uh, perdagangan trade uh, di mana uh, kita bercita-cita untuk uh, mengembangkan ASEAN daripada 2.6 trillion dollar economy hari ini uh, kepada 9.2 trillion economy. Uh, menjelang tahun uh, 2050. Dari segi uh, geopolitiknya beberapa isu yang menarik perhatian dua yang utama iaitu peninsula Korea di mana banyak pihak uh, yang bercakap telah melahirkan kebimbangan dengan uh, peningkatan uh, ketegangan uh, di Korea peninsula dan kita berharap bahawa pihak-pihak uh, yang kenaan, yang ada pengaruh di sana uh, dapat memainkan peranan supaya Korea Utara tidak melakukan uh, provokasi yang berlebihan uh, sehingga akan berlaku satu uh, kejadian yang tidak diingini nanti. Uh, dalam konteks uh, South China Sea, Lautan China Selatan, uh, pendirian kita konsisten di mana selama ini uh, kita harap bahawa rantau Asia Tenggara ini, khususnya Lautan China Selatan ini akan terus menjadi lautan yang aman dan uh, kestabilan rantau ini tidak merupakan satu yang dipertikaikan. Saya juga mencentuh soal uh, keselamatan uh, di lautan Sulu di mana saya telah uh, berterima kasih melahirkan ucapan terima kasih kepada Presiden Dutati yang telah membantu menyelamatkan uh, lima orang warga negara kita yang telah uh, menjadi uh, orang terbesar selama lapan bulan seminggu uh, dan uh, ucapan tahniah pada uh, kerajaan Filipina kerana telah berjaya membunuh seorang pemimpin uh, Abu Sayyaf uh, dua hari yang lalu. Uh, dengan uh, tindakan Presiden Dutati yang lebih agresif ni uh, kita harap uh, rantau Filipina Selatan ini akan bertambah lebih baik keselamatannya. Uh, kita juga memberi komitmen untuk terus membantu dalam proses untuk uh, memuktamadkan komprehensif peace plan yang melibatkan bangsa Moro. Sebagai tambahan ini, saya telah menghadiri Persidangan uh, ke-12 BIM Niaga. Uh, persidangan itu telah dipungsikan oleh Filipina uh, dan antaranya kita telah uh, menyentuh tentang beberapa uh, projek yang telah dan sedang kita laksanakan termasuk uh, projek Lebuh Raya Pen Bonio, projek uh, di Sabah dan Sarawak, projek uh, pembesaran Pelabuhan kontena Teluk uh, Sepangga, projek uh, pembinaan lapangan terbang uh, Mukah. Sedangkan uh, ataupun uh, mesyuarat ke-10 IMTGT telah uh, meluluskan IMTGT Vision 2036 dan dokumen pelaksanaan IMTGT Implementation Blueprint 2017-2021 um, ciri utama ialah uh, berhubung dengan projek-projek uh, infrastruktur uh, di mana jumlahnya uh, mencecah 47 bilion dolar Amerika ini melibatkan tiga buah uh, negara uh, kita uh, memberi tumpuan kepada Uh, Malaysia ini sebagai hub logistik rantau uh, Asia Tenggara ini uh, dan kita harap kita dapat menarik uh, lebih banyak lagi perdagangan daripada negara Thailand, Southern Thailand, Tanah Selatan, juga Sumatera yang boleh menggunakan pelabuhan-pelabuhan di semenanjung Malaysia.